Operasi pemadaman kebakaran tanah gambut di Kuala Baramiri menjadi paparan utama dari Sarawak petang ini. Jadi kita terus sahaja bersama rakan penyampai Muhammad Azizi Rahim yang sudah bersedia ketika ini. Silakan, Azizi. Terima kasih Nurul Hidayah di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia APMM akan membantu melaksanakan operasi pemadaman kebakaran tanah gambut di Kuala Baramiri bermula esok. Menurut Pengarah Maritim Negeri Sarawak, Laksamana Pertama Maritim Robert Teh Giok Chuan, operasi berkenaan akan dilakukan menggunakan pesawat Bombardier CL-415 dengan kaedah waterbombing selama 7 hari. Beliau memberitahu operasi tersebut dilaksanakan berikutan permohonan daripada Kerajaan Sarawak untuk membantu jabatan dan agensi lain seperti Jabatan Bomber dan Penyelamat yang telah pun berada di lokasi kebakaran. Operasi berkenaan akan dikoordinasikan oleh Zon Maritim Miri bersama-sama Bahagian Operasi Udara Ibu Pejabat Maritim Malaysia Putrajaya. Bercakap dalam sidang media di Kompleks Maritim Tun Abang Salahuddin Muara Tebas di Kuching, Laksamana Pertama Maritim Robert memberitahu pesawat terbabit yang akan berlepas dari pangkalan udara Subang malam ini dijangka tiba di Miri awal pagi esok dengan membawa 2 pasukan penerbangan terdiri daripada juruterbang dan anak kapal. Pesawat ini mampu untuk mencurahkan air berkapasiti 6,000 liter setiap sekali water scooping yang mengambil masa selama 12 saat. Beliau memberitahu dalam operasi berkenaan, APMM merancang untuk melakukan sekurang-kurangnya 2 sorti pada setiap hari dengan setiap sorti dijangka melakukan operasi pemadaman kebakaran selama lebih kurang 4 jam. Kebakaran di Kuala Baramiri melibatkan keluasan 24 km persegi. Operasi pemadaman kebakaran tanah gambut dan hutan terbakar di Kuala Baram yang bermula pukul 8 pagi tadi ditumpukan kepada baki 23 hektar kawasan yang masih terjejas. Menurut kenyataan Ketua Bomba dan Penyelamat Zon 6 Miri, Penguasa Bomba Kanan 1, Lau Poh Kiong, sehingga pukul 4 petang semalam, pihak bomba telah berjaya memadamkan 80% atau 95.5 hektar daripada 190 hektar kawasan yang terjejas. Kawasan yang berbaki diberi tumpuan termasuk tapak semayan Syarikat Naim, Kompleks Priatim Hamidah Yaakob dan Jalan Utama Kuala Baram Permai 3. Sementara itu, antara kawasan yang masih terbakar dan mengeluarkan asap ialah tapak semayan berdekatan ladang Woodman menghala ke Jalan Miri Bypass dan Pusat Bandaraya Miri. Bercakap kepada pemberita di Miri, Lau Poh Kiong berkata kekuatan anggota bomba yang terlibat ialah 35 orang bersama 13 pekerja Syarikat Naim. Beliau turut memaklumkan keadaan hujan yang turun pagi tadi memberi harapan kepada petugas di lokasi pemadaman, namun ia tidak memadai untuk memadam api sepenuhnya. Sementara itu, laman sesawang Jabatan Alam Sekitar memaklumkan kualiti udara di Institut Latihan Perindustrian Miri masih berada pada tahap berbahaya dengan bacaan indeks pencemaran udara pada 364 setakat pukul 3 petang tadi. Kebakaran tanah gambut dan hutan di Kuala Baram dan kawasan sekitarnya dikesan pada 1 Ogos lepas. Kementerian Sumber Manusia menyarankan agar pihak majikan di negara ini sentiasa mematuhi penetapan gaji minimum untuk pekerja yang telah ditetapkan kerajaan dan tidak menyalah tafsir dasar tersebut. Pihak majikan harus menurut Timbalan Menteri Sumber Manusia Datuk Mahfuz Omar, terdapat kemungkinan pihak majikan yang menyalah tafsir dasar itu dan memberi gaji minimum RM1,100 sebagai gaji pokok kepada pekerja dan bukannya berdasarkan kelaikan akademik, kemahiran serta pengalaman individu tersebut. Saya harap pihak majikan jangan menyalah tafsir. Mereka cuba menyalah tafsir ataupun kadang-kadang memberikan tafsiran yang sengaja untuk memenuhi kehendak majikan, iaitu kononnya kerajaan telah menetapkan gaji minimum RM1,100. Jadi mereka bayar RM1,100. Walaupun seorang itu dah ada diploma, dah ada ijazah, dah ada SKM, kemahiran dan sebagainya, sepatutnya berasaskan kepada kelayakan. Sehubungan itu, beliau berharap agar pihak majikan mematuhi garis panduan yang ditetapkan bagi penetapan gaji pekerja berasaskan kelayakan.
Tambahnya, Jabatan Tenaga Kerja JTK sentiasa melakukan pemantauan ke atas majikan-majikan bagi memastikan dasar gaji minima dan gaji berasaskan kelayakan dipatuhi. Dalam pada itu, Datuk Mahfuz turut menggesa para pekerja yang menghadapi isu tersebut tampil membuat aduan kepada pihak JTK agar siasatan serta tindakan dapat dilakukan. Beliau memberitahu pemberita di Kota Semarahan selepas menyempurnakan Majlis Perasmian Program Jelajah Kerjaya Kenyalang 3.0 dan Karnival Kerjaya Peringkat Kota Semarahan. Sebanyak 1,800 kekosongan jawatan ditawarkan sepanjang karnival itu berlangsung dan melibatkan penyertaan 21 buah majikan pelbagai sektor dari seluruh negara. Aktiviti pergerakan konvoi Jelajah Kerjaya Kenyalang 3.0 yang bermula hari ini hingga 20 Ogos itu melibatkan 93 buah majikan dan menawarkan lebih 4,000 kekosongan jawatan kepada pencari kerja di Betong, Sibu dan Miri. Jabatan Kastam Diraja Malaysia JKDM Miri merampas 15,476 batang rokok dan 63.36 liter minuman keras. Pelbagai jenama dipercayai belum mendapat kelulusan kastam dalam dua serbuan berasingan di Miri semalam. Pengarah Kastam Negeri Sarawak, Dato' Sharifah Halimah Tuan Kutaha dalam satu kenyataan mengesahkan kesemua rampasan dianggarkan bernilai RM13,917 dan 43 sen termasuk cukai. Katanya serbuan pertama oleh sepasukan anggota bahagian penguatkuasaan Kastam Miri pada pukul 1.15 petang di sebuah premis di Batu 5, Jalan Miri Bintulu berjaya menemukan sebanyak 4,060 batang rokok pelbagai jenama yang dianggarkan bernilai lebih RM3,000 termasuk cukai. Manakala serbuan kedua pada pukul 7.15 malam di Jalan Sejahtera Desaras 6 Jalan Tudan berjaya menemukan 11,416 batang rokok dan 63.36 liter minuman keras pelbagai jenama yang dianggarkan bernilai lebih RM10,000 termasuk cukai. Dua lelaki turut ditahan bagi membantu siasatan di bawah Seksyen 135 Akta Kastam 1967. Kedua-dua individu terlibat disyaki menyimpan rokok dan minuman keras yang belum mendapat kelulusan kastam di premis berkenaan untuk dijual kepada pelanggan. Sabit kesalahan individu terlibat boleh dikenakan denda 10 kali ganda nilai barangan atau RM100,000 atau penjara tidak kurang dari 6 bulan dan tidak melebihi 5 tahun atau kedua-duanya sekali. Di Serian, seorang kanak-kanak perempuan berumur 7 tahun menjadi mangsa perkosaan bapa saudaranya semasa mangsa di bawah jagaan suspek. Menurut Ketua Polis Daerah Serian DSP Aswandi Anis, suspek yang berumur 37 tahun itu pada mulanya diminta untuk menjaga mangsa kerana ibunya terpaksa pergi ke Hospital Umum Sarawak di Kuching untuk melawat adik mangsa namun mengambil kesempatan ke atas anak gadis terbabit. Laporan awal mendapati suspek merogol mangsa di rumah selepas kembalinya membawa mangsa dari Taman Perkelahan Air Terjun Rancan. DSP Aswandi dalam satu kenyataan medianya turut mendedahkan suspek ditahan di rumahnya semalam selepas menerima laporan polis dari ibu mangsa. Kes akan disiasat di bawah Seksyen 376 Kanun Keseksaan kerana rogol dan cabul kanak-kanak bawah umur dan Seksyen 14-A Akta Kesalahan-Kesalahan Seksyen terhadap Kanak-Kanak 2017. Persembahan kumpulan tarian daripada tiga negara memukau lebih 1,000 penonton pada Pesta Tarian Kebangsaan Sibu SIDF 2019 yang berlangsung di Dewan Suara Sibu. Menurut pengarah acara Pesta Tarian Antarabangsa Sibu, Chen Ing Kuan, penganjuran kali ini yang diadakan dari 13 hingga 17 Ogos menghimpunkan lebih 20 kumpulan tarian dari dalam dan luar negara dengan persembahan pelbagai genre. Banyak acara diadakan bersempena SIDF antaranya bengkel dan seminar tarian yang bertujuan untuk mengeratkan perpaduan dalam kalangan negara yang mengambil bahagian sekaligus merancakkan lagi industri pelancongan di Sibu. Chen Ing Kuan berucap demikian pada perasmian SIDF 2019 di Dewan Suara Sibu. Pesta Tarian Kebangsaan Sibu yang masuk edisi ke-8 disertai kumpulan tarian dari 14 negara termasuk Amerika Syarikat, Sweden, Colombia, Ethiopia, Jepun, India dan Indonesia. Setakat ini dahulu berita dari Sarawak untuk N5 petang ini. Untuk berita seterusnya kembali kepada Nurul Hidayah di Angkasa Puri. Silakan.
Baik, terima kasih Azizi langsung dari Kuching, Sarawak.